Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suasana sambutan Hari Raya hari ini sangat menarik. Tidak pernah kita lihat dalam sepanjang sejarah negara dua kumpulan yang mewakili komuniti Muslim Malaysia iaitu PAS dan UMNO bergabung dalam menganjurkan satu majlis jamuan Hari Raya. Dan kehadiran hari ini dilihat daripada pelbagai latar belakang. Komitmen yang sangat tinggi daripada PAS, daripada UMNO, Ikatan Berjasa dan juga NGO memberikan satu gambaran masa depan yang sangat baik, masa depan yang sangat cemerlang demi untuk melihat kekuatan Islam kembali ditegakkan di bumi Malaysia. Dan ancaman yang berlaku ke atas umat Islam semenjak kerajaan PH mengambil kerajaan ini telah memberi kesedaran kepada umat Islam untuk mengenepikan perbezaan pandangan mereka dalam isu-isu yang remeh-temeh, untuk kita sama-sama fokus kepada satu isu besar, iaitu untuk menghadapi ancaman terhadap kedaulatan Islam Melayu Bumiputera dan juga institusi Raja-Raja Melayu, untuk kita sama-sama gembeleng usaha dan tenaga kita. Jadi program ini sangat baik dan semoga ia dapat diteruskan di peringkat-peringkat yang lain supaya usaha perpaduan umat itu dapat kita teruskan dan dapat kita jayakan dalam masa terdekat. Terima kasih.